Nabi faham Allah ada undang-undang dalam bab dosa pahala ni iaitu dosa dengan Allah Allah boleh maafkan tapi dosa dengan manusia selagi orang tak halalkan haji lah 10 kali pun tak akan diampunkan oleh Allah Taala tapi Nabi tahu kita tak akan minta ampun untuk kesalahan kita dengan saudara mara kita dengan sahabat kita yang pernah kita zalimi yang pernah kita umpati yang pernah kita fitnah zaman sekarang ni zaman handphone ni masya-Allah fitnah berleluasa kita tahu Kalau kita kita pergi haji pun Kita tak tergamak nak minta ampun dengan dia Malu nak cerita aku pernah buat salah dengan kamu Aku pernah makan buah jambu kamu dulu Pernah ambil tangkap ayam di kampung dulu Itu benda kecil lah Ada benda besar lagi Tuan-tuan mulia Nabi SAW telah tahu benda tu Dan dia telah buat satu permohonan doa pada Allah Ta'ala Apa doa Nabi tuan-tuan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لي خمسه اسماء انا محمد واحمد وانا الماحي الذي يمحو الله به ال... يمحو الله به الكفره وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وانا العاقب متفق عليه صدق الله العظيم Wa sadaqa rasuluhun nabiul karim Wa nahnu ala thalika minas syahidina wa syakirina Wa alhamdulillahi alamin Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Yang saya mulakan Tuan Pengurusi Majlis Yang dihormati lagi-lagi dikasihi Imam Fattah, selaku imam di Masjid Al-Iman Barisan Alijatan Kuasa Masjid Al-Iman Pimpinan-pimpinan agama Pimpinan-pimpinan masyarakat Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, muslimin muslimat. Tak dilupakan adik-adik tafis yang dirahmati oleh Allah Subhanahuwataala sekalian. Pertama dan selamanya kita syukur banyak pada Allah Taala. Dalam kehidupan kita banyak benda yang kita tak minta diberi oleh Allah Subhanahuwataala. Ulama kata sebagaimana kita dalam perut ibu kita kita tak pernah tahu kita perlukan susu tetapi Allah bagi susu kepada kita tanpa pernah kita meminta. Begitulah juga Allah yang Maha mengetahui. Ala ya'lamu man khalaq. Ketahuilah Allah yang mengetahui keperluan makhluk-makhluk ciptaan Dia. Sebelum Allah lahirkan kita ke dunia, Allah sediakan segala keperluan kita di dunia ni, keperluan zahiriah dan keperluan batiniah keperluan fizikal dan keperluan keperluan spiritual wasakhkhara lakum ma fil ard jamian min keperluan fizikal manusia makan minum pakaian kenderaan Allah sediakan satu dunia untuk menyambut manusia berkhidmat pada manusia tapi ulama kata keperluan sebenar manusia di dunia ni adalah agama keperluan roh kerana roh yang akan kekal jasad akan binasa jasad akan hancur tetapi roh manusia diciptakan untuk selama-lamanya Untuk keperluan rohani manusia ini Allah Ta'ala telah buat satu intizam Satu persiapan Yang sangat luar biasa Bukan satu orang Nabi Allah hantar Untuk Memberitahu kepada kita makanan roh Untuk ajar pada kita Untuk tunjuk pada kita Ulama' kata Manusia ini secara fitrahnya Diperlu berguru dalam setiap benda Hatta nak memandu kereta pun Kalau tak ada orang ajar kita tak pandai nak memandu Apatah lagi kita nak memandu kehidupan kita Daripada dunia menuju ke alam akhirat Daripada dunia nak menuju ke syurga Tetapi Allah yang maha pengasih, maha penyayang Menghantar 124,000 Nabi Ambiya Al wassalam wa Semua Nabi-Nabi datang Bawa buku Bawa kitab panduan Bawa Zabur Bawa Taurat Bawa Injil Bawa Suhuf Tetapi kitab yang paling sempurna Yang dipanggil Ummul Kitab Ibu segala kitab itu Al-Quran Allah serahkan kepada umat yang terakhir Ya Allah tutupkan Ana khatamun nabi la nabiya ba'di Aku adalah penutup bagi pintu kenabian Tak akan ada lagi Nabi dutuskan Selepas baginda Muhammad SAW Dan ulama kata kita adalah khatimul umam La ummata ba'dakum tidak ada umat selepas daripada kita Allah tutup umat terakhir ini dengan Allah hantar manusia yang teristimewa yang paling mulia yang paling agung yang paling suci yang paling sempurna insanun kamilun mukammalun iaitu baginda Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita aku ada lima nama yang Allah berikan kepada Nabi. Bahkan kalau kita pergi ke Madinah. Di dinding Masjid Nabawi. Tercatat nama-nama Rasulullah SAW yang begitu banyak. Dinding belah depan Masjid Nabawi. Tetapi dalam hadis disebut. Han, aku ada lima nama. Ana Muhammad wa Ahmad. Nama Nabi SAW di dunia kata lama Ahmad. Muhammad. Nama di langit terkenal dengan gelaran Ahmad. Dan kata baginda SAW wa anal mahi. Akulah penghapus yang dengan aku Allah hantar utuskan ke dunia untuk aku hapuskan kekufuran dan syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Wa hasir. Akulah penghimpun yang akan menghimpunkan seluruh manusia ala qadami di bawah, di bawah tapak kakiku yang ini semua manusia akan jadi pengikut menjadi umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di alam akhirat nanti termasuk para anbiya alaihi wasallam wa anal aqib aku adalah penutup bagi pintu kenabian datang paling akhir tetapi kata nabi dalam hadis yang lain nahnu sabiqun akhirun kita umat paling akhir datang ke dunia tapi paling awal masuki pintu gerbang syurganya Allah Subhanahu wa taala sebab itu bila Allah nak utuskan nabi ke dunia Allah nak kita sedar nabi yang nak bimbing kita ni siapa supaya kita kenal Ma'rifatu Rasulullah SAW Kena mengenali Nabi dengan sebenar-benar pengenalan bukan macam mana orang Yahudi mengenali Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenali kepribadian Nabi mereka kaji tentang Nabi tetapi bila Nabi datang bawa agama yang menentukan kejayaan mereka dunia akhirat bawa kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah orang Yahudi tak terima kalimah ini daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Allah nak kita kenal Nabi dan ikut ajaran Nabi kerana dalam ajaran Nabi itu Terkandung segala keperluan rohani kita di dunia dan di akhirat Keperluan kita zahir dan batin Kestabilan hidup manusia bergantung pada sejauh mana kita mengikut Jejak langkah baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Kehidupan suci murni baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu sewaktu Allah utuskan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam ke dunia tuan-tuan Allah Ta'ala firman Laqad ja'akum Demi sesungguhnya telah hadir dalam hidup kamu telah muncul dalam hidup kamu telah datang kepada kamu kita ni siapa tuan-tuan kita ni hamba yang hina kalau bukan kerana Rasulullah SAW siapa kita kalau bukan kerana Nabi di mana tempat duduk kita kalau Allah tak hantar Nabi ketika mana Allah hantar Rasulullah SAW ke dunia waktu itu 600 tahun dunia tidak ada dakwah dilaksanakan manusia waktu itu sedang berada tebing neraka jahannam sebab itu sahabat Nabi yang faham nilai ini. Yang faham kemuliaan Rasulullah. Harganya Nabi. Harganya agama yang dibawa oleh Nabi. Harga hidayah yang dibawa oleh Nabi. Harga iman yang dibawa oleh Nabi. Harga sunnah yang dibawa oleh Nabi. Difahami oleh para-para sahabat Nabi. Ridwanullah Ta'ala Al-Majmai. Sebab apa dia kata sebelum datang Muhammad. Kami berada tebing neraka jahannam. Kuna na'budul hajar wa na'kulul jifah. Kami makan bang makan bangkai. Kami sembah batu. Laulallah kalaulah bukan kerana Allah ini dalam peperangan Khandak sahabat Nabi ulang perkara ini. Kalaulah bukan Allah hantar Nabi Muhammad, kalau Allah tak kasihan dekat kami, Allah Taala tak bagi hidayah pada kami. Ma sallaina, kami tak akan beribadat, tak akan sembahyang. Kami tak tahu cara nak beribadat pada Allah. Ulama kata kenapa Allah hantar para nabi dalam hidup kita? Betapa pentingnya peranan para nabi kerana nabi inilah mengajar kita apa erti kehidupan kita apa maksud hidup kita nabi diutuskan oleh Allah bawa agama yang paling mulia untuk diamalkan oleh asyraful makhlukat makhluk yang paling mulia ni manusia ni makhluk paling mulia di atas muka bumi ni makhluk yang paling mulia ni kalau tak diberi agama dia tak tahu macam mana nak gunakan nikmat Allah mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Allah pinjamkan kita nikmat mata, nikmat telinga, nikmat mulut, nikmat kaki, nikmat tangan, nikmat kemaluan, nikmat perut, nikmat keluarga, nikmat kenderaan. Kalau Nabi tak datang tunjuk kita, ini cara guna mata. Ini cara guna lidah. Ini cara guna telinga. Ini cara guna harta. Ini cara guna masa. Waktu duha nak buat apa? Waktu malam nak buat apa tahajud? Waktu pagi isyarat nak buat apa? Lepas subuh nak buat apa? Lepas maghrib nak buat apa? Bulan Rabiul Awal nak buat apa? Bulan Ramadhan nak buat apa? Bulan Muharram nak buat apa? Walaupun umur kita 60 tahun Kalau Nabi tak datang tunjuk kita cara macam mana nak mengisi Masa-masa ini supaya masa kita jadi bernilai Sehingga boleh ditukar menjadi nikmat dalam syurga nanti Kalau Allah tak hantar kita Allah biarkan Kata Imam Abu Hanifah RA dengan akal manusia sepatutnya manusia dah boleh dapat hidayah. Manusia boleh faham agama dengan akal. Tapi ulama kata kalau tak ada Nabi dan Quran, secerdik-cerdik manusia pun tak akan mampu makna, memahami makna kehidupan ini. Sebab itu Allah kata, aku datang ke dalam hidup kamu. Seorang Rasul min anfusikum. Di kalangan kamu. Di kalangan manusia. Kalau Allah hantar Rasul di kalangan malaikat. Kita kata, Ya Allah macam mana nak ikut malaikat? Mereka memanglah boleh beribadat 24 jam. Mereka tak ada nafsu, mereka tak ada makan, mereka tak ada pekerjaan, mereka tak ada tanggungjawab. Kami ni, saya ni bos di syarikat saya. Saya ni ketua keluarga, saya ketua kampung. Saya menteri. Saya ni masya-Allah, pak lurah. Ha, pak RT, masya-Allah. Saya ni macam-macam tanggungjawab saya. Macam mana saya nak ibadat? Kerja tak sama dengan malaikat. Budaya tak sama, cara hidup tak sama. Jadi Allah kasiangkan kita Allah hantar di kalangan manusia. Walaupun di kalangan manusia, tetapi di kalangan manusia yang termulia. Yang terbaik, yang paling suci, yang paling mulia. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, "Inna Allah astafa Kinanah min buldi Ismail." Di kalangan anak Nabi Ismail yang terbaik Allah pilih Kinanah. Masya Allah Daripada Cinanah tadi Allah pilih yang terbaik adalah Quraisy, Masya Allah Kabilah bangsa Quraisy. Daripada Quraisy sebagai bangsa terbaik di atas muka bumi ini Allah pilih aku di kalangan kaum Quraisy. Berarti dalam dunia ini Allah lebihkan Bani Ismail daripada Bani-Bani yang lain Allah lebihkan Cinanah daripada Bani-Bani yang lain Allah lebihkan Masya Allah Bani Hashim Daripada kaum Quraisy dan daripada kaum Quraish yang terbaik itulah Allah lahirkan baginda Muhammad Al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bukan bagi nabi biasa-biasa untuk bimbing kita. Sebab itu kalau kita tak faham benda ni tuan-tuan kita ingat nabi ni biasa je. Sebab itu tak ramai orang nak menghargai nabi. Sebab itu ramai orang rasa hina mengamalkan sunnah nabi. Tak rasa mulia pun bercakap tentang nabi, berbicara tentang nabi. Kita lebih seronok berbicara tentang orang lain. Kita rasa orang tu lagi penting, lagi berjasa. Ulama kata masya-Allah. Jangan kata jasa Nabi kepada kita kita nak bayar tuan-tuan. Satu orang saya baca dalam kitab bau ni dia kata kita ni kalau nak lawan dengan para sahabat pun dah tak boleh lawan dah. Nabi SAW alaihi wasallam dalam hadis, la tasubbu ashabi. Jangan kalian mencela sahabat-sahabatku. Kerana sesungguhnya seandainya di akhir zaman ini ada sesiapa di kalangan kita Yang begitu besar pengorbanannya untuk agama Sehingga diinfakkan sebesar gunung Uhud itu emas Diinfakkan jalan Allah Bukan sejuta, bukan dua juta, bukan trilion Sebesar gunung Uhud itu emas harganya Diinfakkan jalan Allah Kamu belum mampu menandingi Pengorbanan sahabat yang berinfak walau satu cupak atau setengah cupak daripada sesuatu benda di jalan Allah SWT. Ulama kata nak lawan sahabat pun dah tak boleh. Macam mana kita nak balas jasa baik Nabi SAW kepada kita? Insan yang paling prihatin pada kita. Insan yang paling risau tentang kita. Nabi SAW risau pada kita sehingga tidurnya Nabi ya namu aynah walayana muqalbu. Mata Nabi tertidur tapi hati Nabi tak pernah tidur. Tak pernah lupa pada kita. Tak pernah lepas daripada merindui kita. Tak pernah lepas air mata mengalir Menangiskan kita Tak pernah berhenti mendoakan keampunan untuk kita Tak pernah berhenti mendoakan hidayah untuk kita Tak pernah berhenti untuk merayu pada Allah Kasihani pada kita Allah kata min anfusikum Nabi ini di kalangan diri kamu sendiri Sebab itu Allah kata An Nabi bil mu'minin Nabi itu lebih utama dalam diri orang beriman Lebih daripada diri kita sendiri sebab Nabi sayang kita lebih daripada diri kita. Sebab itu kita kena sayang Nabi lebih daripada kita sayang diri kita. Sebab kita fikir sayang diri ni untuk selamat dunia je tuan-tuan. Kita fikir kita ni nak selamat sini je. Saya asalkan saya sihat, sudahlah. Makan cukup. Tapi Nabi fikir jauh tentang diri kita tuan-tuan. Dalam kubur, masyar, sirat, mizan, syurga, neraka. Sampai Nabi fikir nak bersama dengan umat dalam syurga Allah Ta'ala. Insya Allah kita bagi laluan pada azan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang rahmati oleh Allah subhanahuwataala, sekalian. Nabi SAW itu adalah sebahagian daripada diri kita. Bahkan lebih daripada diri kita. Sebab kita hanya kenal diri kita pada zahir. Tetapi Nabi SAW mengenali keperluan kita sampai ke akhirat. Mak ayah kita risau tentang kita sampai akhir hayat kita saja. Isteri kita, sahabat kita, berakhir persahabatan kita bila kita mati. Tetapi hubungan kita dengan Nabi SAW terjalin sampai bila-bila. Tak akan pernah putus. Sebab itu sahabat Nabi bila datang jumpa Rasulullah SAW, Ya Rasulullah, kami mencintai Tuhan lebih daripada mak ayah kami, adik-beradik kami. Saya nak kata melengkan diri aku sendiri. Sebab siapa-siapa pun dalam dunia lebih mencintai diri dia daripada sesiapa pun. Kata Nabi SAW, tak akan sempurna iman seorang kamu sehingga hatta aku na ahabba ilaihi sehingga aku ni terlebih dicintai oleh dirinya min walidi daripada sayang kita pada ayah kita wa waladi daripada sayang kita pada anak kita wan nasi ajmain daripada seluruh manusia sebab sayang kita pada nabi walaupun kita rasa dalam kita rasa tinggi sayang kita pada nabi tetapi kalau dibandingkan dengan sayang Nabi ibarat lautan, sayang kita ni bau setitik air. Nabi SAW sayang kita min anfusikum daripada diri kita sendiri. Nabi tahu keperluan roh dan jasad kita. Nabi tahu keinginan kita. Nabi faham segala-galanya. Nabi minta apa yang tak pernah kita minta untuk diri kita sendiri. Bahkan ulama' ada baca kiraat min anfasikum. Dibaca fatah. Maknanya Nabi Muhammad itu orang yang paling mahal di kalangan manusia ni Allah bagi kepada kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tuan-tuan Nabi ni kepribadian dia hebat. Akhlak dia hebat. Adab dia hebat. Kan kasih sayang dia hebat. Segala benda tu kita tak boleh nak cari di mana kekurangan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makin kita cari kita jumpa kesempurnaan. Makin kita korek kita jumpa keindahan. Makin kita cari, makin kita jumpa kecintaan yang begitu dalam. Azizun alaihi anitum. Sekecil-kecil kesusahan, kepedihan, keperitan menimpa umat ini akan menyebabkan hati Nabi SAW menjadi sedih, tuan-tuan. Nanti saya akan ceritakan macam mana sayang Nabi pada kita, tuan-tuan. Azizun -tuan. alaihi anitum. harisun alaikum. Nabi ini tamak segala benda dalam khazanah Allah, janji Allah, Biar semua tu dapat pada umat saya. Semua kelebihan. Sehingga Nabi tak akan pejam mata buat kali terakhir. Selagi mana Allah Ta'ala tidak taburkan janji-janji untuk umat ini tuan-tuan. Sehingga Allah Ta'ala punya tengok risaunya Nabi. Pada satu malam Nabi berdoa pada Allah. Sebelum bangsa pergi haji baru ni. Saya sempat pergi ke gharis sajadah. Gua sajadah tuan-tuan. Tempat di mana pada malam itu Nabi SAW bermunajat pada Allah menyebut tentang umat dia. Dalam keadaan menangis teresak-esak. Sehingga Allah telah hantar Jibril AS turun ke dunia. Ya Muhammad, Allah kirim salam pada kamu. Nak redohkan, nak gembirakan Nabi. Nak hilangkan kesedihan, kerisauan di hati Nabi. Mula-mula sekali Muhammad, Allah kirim salam pada kamu malam ni. Nak dapat salam pada Allah ni bukan kecil. Benda besar buat baru dapat kirim salam pada Allah. Yang kedua, wahai Muhammad. Allah datang hantar aku turun ke bumi ni malam ini Untuk tanya apa yang Tuhan nak Allah buat pada umat Tuhan. Tuhan nak Allah layan umat Tuhan macam mana? Nabi cerita pada Jibril begini, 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 begini. Jibril pun naik ke langit. Bagi laporan pada Allah. Muhammad minta begini, begini untuk umat. Turun Jibril AS ke dunia. Beritahu pada dia. Inna sanurdi kafi ummati kawalan nasuk. Kami berjanji akan redakan dia, puaskan hati dia dalam soal umatnya dan kami tak akan kecewakan dia. Lepas dapat jaminan itu tuan-tuan, Nabi sujud dengan begitu panjang. Dalam kegelapan malam, waktu itu Nabi sedang dikepung oleh tentera musuh sebulan lamanya dalam peperangan khandak. Nabi ikat batu, tiga batu di perut Nabi SAW waktu itu dalam keadaan Nabi sedang lapar, Nabi tak pedulikan diri dia. Yang Nabi isau tentang umat, bila dapat berita gembira tentang umat, Nabi bersujud. Sayyidina Muaz bin Jabal panjat atas bukit tengok kelibat satu orang sedang sujud dalam gelap gelita. Dengan sujud yang begitu panjang, kata Muaz, aku khawatir Nabi telah wafat dalam sujud. Bila Nabi bangun daripada sujud, Muaz tanya, Ya Rasulullah, apa yang Tuhan minta dan doa pada Allah Ta'ala dalam sujud? Dia kata aku bersyukur pada Allah Kerana Allah telah berjanji Nak redohkan aku dalam soal umat Dan aku yakin dengan janji Allah Ta'ala Allah telah tak akan kecewakan aku dalam soal umat ini Hari sunnah alaikum Nabi ni begitu nak segala kebaikan Sebab benda kecil pun Nabi ajar Kutiklah benda yang menyakiti tengah jalan Buang Dapat pahala Ambil sampah dalam masjid Buang Dapat pahala Senyum dekat orang dapat pahala. Bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, 30 rahmat kita dapat. Bagi satu dapat 10 rahmat. Semua Nabi cerita. Macam mana seorang ayah bercakap dengan seorang anak, seorang atuk bercakap dengan cucu, begitulah keadaannya masya-Allah. Kalau ikut kedudukan Nabi tuan-tuan yang sangat tinggi, yang sangat agung, amalan Nabi lebih lagi Nabi punya kerohanian daripada Malaikat Jibril AS. Agak-agak Nabi boleh duduk ke dengan kita tuan-tuan? Level Nabi tu. Boleh bercakap ke dengan kita? Kita hari ni pun ada level. You tak layak bercakap dengan saya. Kan? Nabi SAW punya tinggi kedudukan makam dalam syurga Jannatul Firdaus. Wasilah untuk Nabi. Di pada masyarakat ada makam Mahmud untuk Nabi. Tetapi tuan-tuan mulia, Nabi tawadukkan diri dia. Renahkan diri dia. Demi nak bawa umat ini pada Allah Ta'ala. Demi nak bawa agama pada umat ini. Nak sampaikan agama bukan, bukan dengan paksaan. Walaupun Nabi ini susah payah nak sampaikan agama sampai Allah tegur kekasih dia. La'allaka bakhirun nafsaka Allah yakunu mu'minin. Jangan sampai kau bunuh diri kamu, wahai kekasihku. Menyeksa diri kamu, gara-gara umat kamu tak nak beriman setiap malam nabi sembahyang sampai bengkak kaki untuk pastikan umat dia selamat daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala Allah kata lasta'alai bi engkau bukan pemaksa ke atas umat kamu lasta'alai bi kamu bukan pemaksa dalam dakwah tak boleh paksa dengan lemah lembut memang tak boleh tak boleh paksa ya Allah tapi kalau tak paksa macam mana ni mereka masih tak nak terima hidayah tak nak terima Islam dengan cara macam mana dalam peperak dalam peristiwa Taif orang Taif baling batu pada Nabi SAW Nabi tak salahkan umat Nabi tak pernah salahkan kita tuan-tuan Nabi salahkan diri dia Allahumma inni ilaika asku dhafa quwwati ya Allah kepadamu aku adukan kelemahan ke ke kelemahan diriku ni kekuatan aku tak ada wa qillat lemahnya kepandaian aku tadbir aku hikmah aku Strategi aku dalam memaham, memahamkan umat ini tentang agama ini. Wahwani Nas. Aku dipandang hina oleh oleh manusia ya Allah. Kemana aku pergi? Padahal Allah dah bagi kesempurnaan pada Nabi. Tapi hati orang Arab waktu itu tak, tak nampak keindahan baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tertutup terhijab hati mereka daripada melihat kesempurnaan baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah dah bagi akhlak daripada akhlak Allah kepada Nabi. Bahkan Allah pinjamkan pada Nabi Dua nama Allah pada Rasulullah SAW Iaitu Ra'ufur Rahim Syadidur Rahmah Ra'uf ni mananya Bersangatan rahmat Bersangatan sayang pada kita ni tuan-tuan Rahim bersangatan penyayang tuan-tuan Sebab itu Nabi dalam berdakwah Walaupun Nabi semangat kuat Tapi Nabi gunakan hikmah Lemah lembut Bercakap Orang marah Orang tuduh Orang kutuk Orang maki Orang fitnah Nabi SAW menerima benda ni tuan-tuan. Sebab Nabi tahu kita semua macam budak kecil. Atas ribaan seorang ibu. Budak tak ada akal. Kencing atas mak dia. Berak atas riba mak dia. kadang kala gigit putih mak dia. Tampar muka mak dia. Tarik rambut mak dia. Mak bukan tak mampu. Nak buat apa-apa tindakan pada anak. Bahkan pernah juga malaikat datang turun menawarkan tawaran pada Nabi Muhammad SAW Seandainya engkau perintahkan kami Malaikat penjaga gunung Melagakan dua gunung ni Kami akan lakukan supaya penduduk ta'if ni mati Masya Allah Mati terbunuh Masya Allah Mati diazab oleh Allah Ta'ala Dalam banyak kesempatan Nabi dapat offer Untuk dibinasakan Dengan sebab Nabi tak nak doakan azab Orang ta'if dapat hidayah tuan-tuan Bahkan dalam peperangan Uhud Baru ni kita pergi ziarah masa umrah pun pergi masa haji pun pergi ziarah makam syuhada Uhud dalam peperangan Uhud Nabi telah terluka sampai Nabi semayang duduk tuan-tuan tak mampu nak berdiri walaupun Nabi ni kuat sahabat pun semayang duduk darah Nabi banyak tertumpah waktu itu seorang sahabat kata Ya Rasulullah tak nak ke tuan, tuan doakan laknat untuk ini Abu Sufyan Khalid Al-Walid yang telah menyebabkan pakcik tuan mati Waktu itu Nabi sangat sedih dengan kematian Sayyidina Hamzah radhiyallahu ta'ala. Dan kematian Hamzah sangat teruk. Dipotong telinga, dipotong hidung, dikoyakkan jantung dia dan dimamah oleh Sayyidina Hindun radhiyallahu ta'ala. Waktu itu belum beriman pada Allah. Waktu itu seorang dah cakap Nabi, "Sekaranglah masa. nak doakan kehancuran untuk orang kafir ini." Padahal 70 orang sahabat kesayangan Nabi telah gugur syahid jalan Allah Ta'ala. Hati Nabi sangat sedih, terguris hari itu. Tapi Nabi kata innamabuiitu rahmatan. Allah utuskan aku ke dunia untuk sebarkan rahmat untuk umat aku. Allah Taala tak pernah utuskan aku untuk melaknat mana-mana siapa pun di kalangan umatku. Ulama kata berkat Nabi tak doakan laknat pada hari itu tuan-tuan. Semua ketua Quraisy itu akhirnya masuk Islam dan mendapat hidayah daripada Allah Taala. Abu Sufyan akhirnya dapat gelaran radhiyallahu anh. Khalid Al-Walid yang telah membunuh ramai sahabat Nabi Ulama kata masa Khalid Al-Walid masuk Islam Dia pergi Madinah Benda paling berat di hati Khalid Macam mana aku nak menghadapi janda-janda yang kematian suami dalam peperangan Yang telah aku bunuh masa semasa jahiliah dulu Paling berat Khalid nak menghadapi Anak-anak yatim Yang kebanyakan mereka, ayah mereka jadi yatim anak ni Disebabkan Khalid yang membunuh ayah dia Tapi tuan-tuan yang mulia Khalid terharu bila sampai di Madinah. Anak-anak orang Madinah cakap, "Pakcik kan yang bodoh bapak saya. Hari ini tuan-tuan mulia, seorang ayah anak kehilangan ayah buat selama-lamanya. Tapi berkat Allah Taala ajar rahmat tuan-tuan. Fa -tuan. bima rahmatin min ya Allah Rahmat yang Allah campakkan hati Nabi SAW Bukan sekadar dalam hati Nabi ada rahmat. Semua orang Islam telah mendapat rahmat yang sama memandang orang bukan Islam dengan pandangan kesian belas. Mereka ni jahat sebab belum dapat hidayah daripada Allah. Wallahi pak cik kata anak-anak orang Madinah, kami maafkan kesalahan pak cik demi Allah Taala. Kami maafkan kesalahan pak cik walaupun pak cik bunuh baik pak saya. Saya sedih. Tetapi demi agama Allah, demi kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi kebanggaan Nabi, kami maafkan pak cik. Bahkan Nabi SAW Masya Allah ketika mana Wahsyi bin Harbin Yang telah orang yang telah melembing Sayyidina Hamzah Raja Datang menghadap Nabi nak memulih Islam tuan-tuan Itu ujian paling besar di hati Nabi SAW sepanjang berdakwah Semua orang lain datang Sayyidina Umar nak bunuh Nabi pun nak masuk Islam Nabi masih lagi tuan-tuan Ringan bagi Nabi untuk menerima Kemaafan Pengampunan terhadap Umar tapi paling berat dalam hidup Nabi Nak memaafkan Wahsy bin Harbin Sebab kamulah pak saudara aku Adik-beradik susu dengan Nabi Sayyidina Hamzah yang Nabi anggap Macam bapak dia sendiri selepas Abu Talib meninggal dunia Satu-satunya pak saudara Nabi yang paling Nabi sayang Mati syahid dalam peperangan Uhud tuan-tuan Tetapi Allah hadirkan depan Nabi kita wasallam Pembunuh wanted yang dicari-cari selama ini Kalau jumpa boleh bunuh dia tapi hari itu Wasi bin Harbin tahu Hari ini pun aku kalau aku datang minta maaf pada Nabi Nabi akan maafkan aku Dan dia datang depan Nabi SAW Saya tahu Tuhan benci dengan saya Saya tahu Rasulullah marah dengan saya Tapi hari ini saya tahu Tak ada tempat nak lari dah Daripada Islam melainkan saya kena masuk Islam Hindun pun dah cakap Dia dah bersumpah tak nak masuk Islam Saya tak akan masuk Islam selama-lamanya ada sebagian orang dah lari pergi ke Yaman. Nak lari, tak nak duduk di bawah pemerintahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dipujuk-pujuk oleh isteri dia masya-Allah akhirnya balik semula. Anak Abu Jahal, Ikrimah bin Abi Jahal. Isteri dia bisik dengan Nabi ya Rasulullah, suami saya dah Rasulullah Islam. Anak Abu Jahal tuan-tuan. Ayah dia berapa jahat, berapa besar kesalahan dengan Nabi. Tapi Allah Taala telah masukkan sifat rahmah dalam hati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maafkan anak Abu Jahal. Besok anak Abu Jahal akan datang memeluk Islam. Tolong jangan ada siapa-siapa pun di kalangan kamu yang mencela dia punya kesilapan-kesilapan yang lalu. Jangan kamu memburukkan ayah dia. Walaupun Abu Jahal dipanggil Fir'aun hadil ummah. Fir'aun bagi ummah ini adalah Abu Jahal. Kejahatan Abu Jahal tak ada kena mengenai dengan anak dia. Esok anak dia masuk Islam. Jangan cela ayah dia di hadapan anak dia. Nabi sambut kedatangan Ikrimah bin Abi Jahal. Nabi bentangkan serban tuan-tuan. Untuk sambut umat dia masuk Islam untuk dapat hidayah. Inilah besarnya. Hati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum tamak segala kebaikan untuk umat ini. Sampai Washi pun memeluk Islam. Setiap orang lepas masuk Islam kata ya Rasulullah. Kalau sebelum ini kami telah menjadi asbab orang Islam banyak hilang nyawa di tangan kami. Kami sebelum ini menjadi sebab penghalang hidayah Hari ini kami berazam mulai daripada hari ini sampai mati Kami akan korbankan seluruh hidup kami untuk agama Allah Ta'ala Nak tebus balik kesalahan kami Inilah Rasulullah SAW Ubah setiap orang yang membenci Nabi Yang memusuhi Nabi Dengan sifat rahmat di hati Nabi SAW Allah Ta'ala kata Lin Kamu telah berlaku lemah lembut kepada umat kamu Walau kunta fazal al qalb Seandainya kau keras hati Bahasa kasar Lan faddu min hawlik Umat akan lari daripada kamu Bila kamu tengok umat kamu buat salah apa kamu kena buat Allah nasihat Nabi Allah bimbing Nabi Allah guide kekasih dia Bila kamu tengok orang buat salah Hari ini kita pun tengok orang buat salah Bila kita tengok orang buat salah Terutama saudara seagama dengan kita Kawan-kawan kita Kesayangan-kesayangan kita buat salah Apa kita kena buat Fa'fa'anhum Ambil sunnah Nabi Yang pertama sekali Maafkan mereka dulu Wastaghfir lahum. Malam-malam doakan hidayah untuk mereka. Istighfarkan untuk mereka. Nabi berdoa untuk Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pada malam Jumaat. Ya Allah kuatkan Islam dengan salah seorang daripada dua Umar. Padahal hari itu Umar telah keluar daripada rumah untuk bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan kata orang nak bunuh kita. Orang kianat kita sikit, Ya Allah, hancurkanlah musuh kami, Ya Allah bagus sikit je orang kacau kita. Kan? Jiran sebelah air dia masuk dalam pagar rumah kita je tuan-tuan. Habis dah kita punya sifat. Sifat rahmat kita tuan-tuan. Habis dah siapa musuh aku je? Habis. Nabi sallallahu alaihi wasallam orang keluar pagi Jumaat nak bunuh dia. Bila Sayyidina Umar tersedar daripada kesilapan dipukul adik perempuan dia Fatimah binti Khattab sampai luka pipi. Adik Sayyidina Umar cakap buatlah apa yang kamu, abang nak buat pada kami. Kami dah sanggup mati kerana agama ini. Tiba-tiba Sayyidina Umar tersedar. Aku dah buat salah pukul perempuan. Pukul adik aku sendiri. Apa yang kamu baca tadi? Al-Quran. Abang nak sentuh abang kena mandi. Badan abang kotor. Sayyidina Umar radiyallahu anhu pun sanggup mandi. Baca Quran surah Taha. Taha ma anzalna alaikal Quran alitashqah. Al Wahai Muhammad. Aku tak turunkan Al-Quran untuk mencelakakan kamu. Untuk rugikan kamu. Illa tazkiratan lima yaksyah. Melainkan peringatan bagi mereka yang ingin takut pada Allah Ta'ala. Tanzilan mimman khalaqas sabawati ul wa sabawati aula Al-Quran turun daripada Tuhan yang menciptakan tujuh peta langit dan bumi dan langit yang tertinggi. Haan? Tanzilan mimman khalaqas sabawati ul wa sabawati aula Ar-Rahmanu al arsi istawar. Allah bersemayam di atas aras Allah subhanahu wa ta'ala Dengan istiwa yang selayak dengan zat Allah ta'ala Masya Allah ada ulama kata mengontrol aras Allah ta'ala Ar-Rahmanu al al-Arsh istawa ha, Masya Allah Allah ceritakan diri dia Allah sendiri yang dakwah Sayyidina Umar radiyallahu anhu Kepada diri dia sendiri Masya Allah Sehingga Sayyidina Umar radiyallahu anhu bila sampai pada ayat Innani Allah. Sesungguhnya akulah Allah La ilaha illa ana Tiada Tuhan melainkan aku. Fa'budni, fa sembahlah aku. Wa aqimis solata li zikri, tunaikan solat untuk berzikir pada aku. Sayyidina Umar kata bawa aku jumpa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluar khabar daripada tempat persembunyian. Wahai Umar, berita gembira buat tuan. Malam tadi malam Jumaat. Malam Jumaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan hidayah untuk tuan. Sayyidina Umar keluar jumpa dengan Nabi. Waktu dia sampai depan Nabi, orang ingat dia nak bunuh Nabi. Semua orang pakat nak tahan dia. Tiba-tiba Masya Allah Apa yang berlaku Nabi Bila Sayyidina Umar RA mengatakan Asyadu an la ilaha illallah Wa asyadu anna Muhammad Rasulullah Beriman Sayyidina Umar RA Nabi datang mengangkat martabat manusia tuan-tuan Daripada sehina-hina manusia Daripada mereka yang berada tebing neraka jahannam Nabi angkat martabat Sayyidina Bilal RA Bilal hamba abdi yang hina dina tak ada nilai pada pandangan manusia Lebih-lebih lagi waktu itu tidak ada nilai di sisi Allah Nabi SAW datang jumpa Bilal Tiga hari Nabi khidmat pada Sina Bilal Sina Bilal kata aku siapa Muhammad begitu muliakan aku macam ni Tak pernah siapa pun dalam hidup aku Yang pernah muliakan aku sebagai hamba abdi yang kulit hitam Nabi kata malam ni kamu tidur Aku tolong buat kerja untuk kamu Tuan-tuan mulia Masya Allah Hari ketiga Bilal tanya apa yang tuan nak daripada saya kalau tuan saya tuan nak apa-apa saya memang tak boleh bagi apa, saya memang tak ada apa-apa. Nabi kata aku nak hidayah untuk kamu. Berimanlah pada Allah Subhanahu Wa Taala, sungguh aku Rasul Allah Taala. Bilal kata kalau begini sifat kamu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas Bilal memeluk Islam, Bilal pun tak pernah menyangka satu hari nanti aku akan dimerdekakan jadi manusia biasa yang bebas. Lepas aku memeluk Islam, Allah lantik aku jadi muazzin di masjid Nabi SAW di saat Nabi masih hidup. Sahabat Nabi dengar suara Bilal lima waktu semayang. Bilal tak pernah tahu suara dia bernilai satu hari nanti untuk agama. Bilal tak pernah tahu satu hari nanti dia akan menjadi khadamnya Rasulullah SAW. Dan Bilal tak pernah tahu satu hari nanti tapak kaki aku bergema dalam syurga Allah Ta'ala. Nabi Bilal tak pernah tahu satu hari nanti aku bangsa kulit hitam menjadi gubernur di Syria kepada bangsa Arab. Itu nikmat di dunia sebelum nanti nikmat dalam syurga Allah Ta'ala. Di hari kiamat nanti Bilal akan pimpin segala muazzin untuk masuk ke syurga Allah Ta'ala di belakang dia. Semua benda ni adalah berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga kita pada hari ini. Saya malu orang baca biodata saya tadi tuan-tuan. Saya bukan siapa-siapa pun. Kalau apa pun nikmat kita dapat, semuanya berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan kerana kita. Berkat doa Nabi kita jadi macam ni Tuan-tuan duduk dalam masjid ni pun hari ni berkat doa Nabi Bukan kerana kita Nabi SAW telah korban segala-galanya untuk kita Bayangkan tuan-tuan kita hari ni nak berdoa untuk tiga generasi pun dah tak larat dah Kalau disuruh doa, doa lah banyak sikit untuk keturunan-keturunan Baru ni saya datang jumpa tuan guru saya di Terengganu Dia kata Helmi dah sampai masa doa minta menantu yang baik Dulu minta anak yang soleh. Sekarang ni kita dah tua sikit, dah anak pun dah anak besar. Minta menantu. Ha. Oh gitu ya, menantu pun kena minta. Ha, kena minta menantu, Masya Allah. Kita boleh minta anak menantu, lepas tu cucu. Nak minta lagi, tujuh keturunan akan datang. Kita pun tak kenal muka dia orang, wajah dia orang. Kalau orang suruh, doalah sikit untuk keturunan. Jadi, tak reti lah. minta apa ya keturunan kita hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama tapi nabi kita sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan pada hari hajatul wida selepas Allah turunkan al yauma akmaltu lakum dinakum tuan-tuan nabi ada masa daripada zuhur sampai maghrib di atas qaswa nabi berdoa tuan-tuan semua doa itu untuk kita tuan-tuan semua doa nabi untuk kita kita hairan macam mana Nabi SAW menghabiskan yang pertama kekuatan risau dia Yang kedua kekuatan tubuh badan dia Yang ketiga tuan-tuan kekuatan lidah dia Kekuatan menulis dia Kekuatan berbicara dia Seluruh kekuatan Nabi Nabi gunakan untuk menyelamatkan umat ini daripada azab api neraka Sehingga sebelum Nabi wafat tuan-tuan Allah hadirkan di hadapan Nabi calon-calon ahli syurga Sehingga pernah baru ni tuan-tuan kita pergi umrah Di Qubat di hadapan kubat terdapat sebuah telaga yang dipanggil Bi'rul Aris, Bi'rul Khatam, Bi'rul Jannah. Tiga nama. Kenapa dinamakan telaga syurga? Ketika mana Abu Musa al-Sha'ari r.a. satu hari mencari-cari di mana letaknya Rasulullah SAW. Dia jumpa Nabi. Nabi sedang berehat di tepi telaga tadi. Masya Allah. Kita Alhamdulillah hari ini. Umar tuan-tuan ada swimming pool. Masya Allah. Panas-panas cuaca tengah hari pergi. ah ha, Masya Allah. Baring kat swimming pool. Jacuzzi-nya. Masya Allah. Nabi SAW musim panah negara Arab tuan-tuan Celup kaki para lutut ha, Masya Allah telaga tu Celup kaki dalam telaga Masya Allah Saya nak kain sampai para lutut Tiba-tiba Abu Musa kata Aku jadi bodyguard Nabi pada hari tu Seronok jadi bodyguard Nabi Bukan senang Dan Orang lain berebut dengan orang lain Berebut dengan Miqdad Berebut dengan Talha bin Ubaidillah Berebut dengan sahabat bin Abi Waqas Semua orang pakar nak jaga Nabi Tuan-tuan mulai hari tu Abu Musa dapat jaga pintu Nabi nak berehat. Tiba-tiba datang orang ketuk pintu, Masya Allah. Ketuk pintu. Izinkan aku masuk. Siapa yang nak masuk? Wahai, wahai Abu Musa. Kata Nabi. Yang minta izin nak masuk ni, saya nak ubahkan rasa dia kerana Allah ni. Izinkan dia masuk. Masuk ke dalam ni, jumpa dengan aku. Wabashir hu bil jannah. Khabarkan berita gembira. Abu Bakar fil jannah. Nabi ni, sebelum dia mati tuan-tuan. Sebelum dia wafat. Allah beri dua berita gembira dia tuan-tuan. Yang pertama tuan-tuan, Allah Ta'ala beri berita gembira semua umat di ahli syurga. Semua sahabat di ahli syurga. Tuan-tuan mulia, masuk Abu Bakar al-Siddiq, dia tengok Nabi tengah celup kaki, dia pun angkat kain dia celup juga kaki sebelah Nabi. Tak lama kemudian datang Sayyidina Umar ketuk pintu. Wai Abu Musa siapa ketuk pintu? Nabi tanya, dia kata yang ketuk pintu ni Umar. Radiyallahu taala. Iqdallahu bidukhul. Izinkan dia masuk syurga, masuk ke dalam pintu ni. Wa bil jannah. Dan khabarkan berita gembira tentang syurga kepadanya. Umar pun yang dulunya nak bunuh Nabi. Yang dulunya keluar nak bunuh Nabi. Hari ini dah jadi calon ahli syurga. Tuan-tuan bahkan Nabi pernah beritahu laukan. Nama Nabi ialah ya lakana Umar. Seandainya ada siapa layak jadi pengganti Rasul sebagai Nabi selepas ini. Umar lah orangnya. Nabi telah bentuk ahli neraka tuan-tuan. Bukan penjenayah biasa Bukan orang biasa yang ada rekod-rekod Setakat itu Nabi tak pandang Yang Nabi bimbing ni semua orang dahsyat-dahsyat Semua orang hebat-hebat Kita hari ni nak bimbing anak murid kita sikit pun dah kecewa tuan-tuan Anak murid nakal sikit ha, Ustaz dah kecewa nak tutup Sekolah dah <guluh> Saya lah Balik-balik tengok dengar cerita anak murid buat itu bani. Allah Akbar Apa dah jadi ni Nabi SAW boleh bersabar 124,000 sahabat Nabi. Semuanya dibimbing oleh Nabi jadi ahli syurga. Tak berapa lama pula Sayyidina Umar pun lalu masuk. Dia pun selak kain, letak kaki dia macam Rasulullah SAW. Sahabat Nabi, semua Nabi buat, dia nak buat. Ulama' kata Allah jadikan Nabi ni macam magnet, tuan-tuan. Siapa-siapa pun tak kenal Nabi, dia bencikan Nabi SAW. Tapi bila sekali mengenali Rasulullah SAW, dia tertarik dan melekat terus, tuan-tuan. Kalau boleh tak nak berpisah dengan Nabi Nak tengok wajah Nabi lama-lama Nak tenung wajah Nabi Nak duduk dekat dengan Nabi Nak semayah dengan Nabi Nak makan dengan Nabi Nak berjahat dengan Nabi Tuan-tuan mulia Kebanyakan orang datang ke Mekah Tak ada niat pun nak beriman dengan Nabi Sayyidina Zimad RA telanu dia datang Abu Jal ja kata aku bagi warning Jangan datang dekat Muhammad SAW Tak apa Kenapa apa masalah Muhammad Dia gila Oh, kalau gila, saya adalah top Bomo yang merawat penyakit gila. Kan? Kalau Muhammad itu bermasalah, kuang-kuang saya boleh tolong selesaikan masalah orang Mekah. Jadi orang Mekah hilang masalah. Dia pun datang dekat dengan Nabi SAW, wahai Muhammad, jangan bimbang kalau setakat penyakit macam tuan ni, insyaAllah saya bersedia nak rawat tuan. Ha, kalau kita penampal lah tuan-tuan. Kau cakap aku gila. Orang oh, sini, kan? siapa gila kan? Tuan-tuan mulia, masyaAllah, Nabi kata tak apa. Nabi SAW baca depan dia Innal hamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiyati a'malina Man yahdihillahu falamudillalahu wa man yudlil falahadiyalah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Masya Allah Kata di mat sepanjang aku jadi tok bomo. Dan sepanjang aku merawat orang gila tak pernah lagi aku dengar dia baca benda ni. Hanya Muhammad seorang baca dan dia kata, Wallahi, demi Allah ini bukan mantra sihir, bukan mantra rukiah, bukan mantra jampi. Ini adalah kalam Rabbul Alamin daripada langit. Akhirnya Zimak mengucapkan, Asyadu an la -ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Abu Jahal kata, kan aku dah khabar jangan datang dekat dengan Muhammad ni. Kamu ni degil. Aku datang nak merawat dia. Tapi sekarang aku pula dah masuk Islam, Terjebak juga. Ha. Tuan-tuan ulama kata semua sahabat Nabi ni kebanyakan yang membenci Rasulullah kerana tak kena Nabi dengar fitnah orang. Tidak ada insan yang paling dibenci melainkan Muhammad. Tidak ada agama Islam yang paling dibenci melainkan Islam. Tidak ada bandar yang paling dibenci waktu itu melainkan Madinah Al Munawarah. Tuan-tuan mulia satu orang lagi. Tufail bin Amir Ad-Dausiri radhiyallahu ta'alau datang daripada kabilah Daus pergi menunaikan umrah. Abu Jahal kata, warning daripada aku sekali lagi. Banyak ada orang kena warning tapi tak dengar cakap. Ini aku warning kamu. Datang, nak buat haji, buat haji. Jangan cari pasal. Yalah memang saya kami bukan nak buat hal. Kan? Kami datang nak buat baik. Nak beribadat. Maksud saya, jangan dekat dengan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia itu berbahaya. Bahaya macam mana? Itu sihrun yuksar. Sihir dia sangat berkesan. Masya Allah. Hari ni orang petakut dekat orang dakwah tuan-tuan. Kan? Takut terkena tu. Kan? Bila kena tu Allahu akbar. Habis. Kan? Takut tak jadi manusia dia kata kan. Tuan-tuan boleh masya-Allah. Dia kata tak apa kalau tuan tak yakin dengan saya saya tutup telinga saya dengan kapal boleh. Cakap kat Abu Jahal. Abu Jahal kata tutup telinga kapal betul itu bagus. Kan masya-Allah. Dia tutup orang kapal tuan-tuan. Pusingan pertama jadi lalu tepi Nabi tengah solat waktu tu tengah baca Quran. Bacaan Quran Nabi sangat dahsyat tuan-tuan. Kali pertama dengar terus masuk dalam hati dia. Wallahi ini adalah kalam Rabbul Alamin. Ini adalah wahyu daripada Allah Ta'ala. Nak menghabiskan tujuh pusingan tu dah tak sabar menggeletar dia. Hidayah dah masuk dalam hati dia. Tuan-tuan mulia habis tawaf tuan-tuan terus duduk depan Nabi bersimpuh. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammad Rasulullah. Abu Jahat kata ini pun seorang lagi Aku dah warning jangan datang dekat Muhammad Kamu degil Kamu tutup telinga pun tak dengar juga Masya Allah Abu Jah sampai tak boleh buat apa dah Perkembangan Islam begitu dahsyat Sehingga sebab itu bila mana Umar bin Al-As anhu datang Nak masuk Islam Dia mula-mula Sorong tangan depan Nabi Untuk berbay'ah Ya Rasulullah Hulukan tanganmu Aku nak pegang tanganmu Nak bay'ah bila Nabi hulu, dia tarik tangan dia. Ah, Nabi kata, apa hal buat ni? Main-main. Dia kata, saya nak letak syarat sebelum masuk Islam. Apa dia? Segala kesalahan saya menyakiti Rasulullah, menghina Nabi, buat jahat pada orang Islam, merugikan Islam, saya ni banyak dosa dengan orang Islam, Allah ampunkan salah saya. Nabi kata, wahai Umar, tidakkah kamu ketahui sesungguhnya Islam menghapuskan dosa-dosa terdahulu? Tidakkah kamu ketahui hijrah itu menghapuskan dosa-dosa terdahulu? Tidakkah kamu ketahui haji itu akan menghapuskan segala dosa silam? Beruntuhkan. Bukan menghapuskan, beruntuhkan dosa-dosa yang lalu. Maka bila dia nak masuk Islam, Nabi kata, aku hairan wahai Umar. Umar bin Al-Asr Raja anhu. Yang menjadi asbab orang Mesir masuk Islam. Dia kata apa? Saya hairan orang cerdik macam awak pun lambat dapat hidayah ya. Orang cerdik macam kamu ni patut awal-awal dapat Islam. Tapi aku tahu apa sebab kamu lambat dapat hidayah. Sebab kamu nampak yang mengikut Muhammad ni semua orang miskin-miskin kan. Semua orang yang hina-hina dina. Hamba-hamba. Tetapi hari ni kamu dah tengok. Allah telah telah kabul Islam. Dulu masa awal-awal Nabi berdakwah. Anak perempuan Nabi Zainab binti Rasulullah SAW selalu sambut Nabi di pintu muka. Dalam keadaan menangis Abah berhentilah berdakwah Cukuplah kami anak perempuan tak sanggup lagi melihat bapa kami dihina oleh masyarakat macam ni Dikesat pipi Nabi Dikesat baju Nabi Dipeluk Nabi Dibasuh tangan Nabi Dibasuh muka Nabi Tapi harapan Nabi pada hari itu apa Nabi cakap Ya bunaya Wahai anak perempuan kesayangan kula taksha ala abika ghilatan Jangan kamu terperanjat saat nanti satu hari nanti Ayah dicolik oleh musuh Islam Dibawa ke tengah padang pasir dan dibunuh oleh musuh Islam. Kamu kamu jangan risau tentang benda itu. Ayah telah buat satu keputusan yang nekat. Sesungguhnya ayah tetap akan memperjuangkan agama yang mulia ini. Sama ada nyawa ayah melayang ataupun Islam akan tersebar ke seluruh dunia. Bahkan Nabi pernah beritahu dalam hadapan sahabat-sahabat dia sebelum Nabi menunaikan haji ke Baitullah Allah Ta'ala telah tunjukkan kepada Nabi beberapa bisyarah, berita gembira yang pertama dalam peperangan Khanda Nabi SAW diperlihatkan ketika mana Nabi ketuk batu naik satu cahaya ke langit Nabi nampak sahabat-sahabat dia sedang berdakwah di negara Rom Dan telah menyebarkan Islam di negara Rom Sehingga akhirnya Romawi, kerajaan Romawi runtuh Dan di bawah, berada di bawah kepimpinan umat Islam Bahkan waktu itulah Nabi beritahu dekat Sayyidina Surakah bin Malik Wahai Surakah Apa akan berlaku kepada kamu Satu hari nanti ketika mana kamu dimahkotakan di kepala kamu dengan mahkota Raja Romawi. Surakah kata bagaimana ya Rasulullah, saya orang kampung, orang badui, orang kampung, orang ulu. Layak ke saya nak pakai mahkota Raja Rom? Tuan-tuan mulia, itulah benda yang Allah telah sampaikan pada Nabi. Setelah Nabi sekian lama berdakwah, bersusah payah berjuang untuk agama. Awal-awal Islam nampak macam susah jalan Nabi nak tembus. Kan pintu hati manusia ni untuk dapat hidayah. Tuan-tuan mulia, Nabi ketuk lagi, naik cahaya ke langit. Nabi kata, putihat faris, negara Farsi telah pun ditakluki Sekuat-kuat kuasa orang Farsi pun runtuh di bawah Orang kata, jihad dan perjuangan yang diperjuangkan oleh sahabat Nabi SAW Dan kali ketiga Allah telah tunjukkan cahaya naik ke langit Nabi nampak seluruh negara Arab tunduk Jatuh di bawah tapak tangan umat Islam, di bawah tapak kaki umat Islam Maka selepas itulah tuan-tuan dan -tuan rahmati Allah SAW Ketika mana Nabi SAW sebelum wafat Allah Ta'ala izinkan Nabi SAW untuk menunaikan haji ke Allah. InsyaAllah eh? Sikit lagi minta masa Tuan-tuan mulia Itu adalah detik terakhir kata ulama Sebelum Nabi wafat Allah jemput Nabi menunaikan haji Untuk Nabi tengok berita gembira Sebelum dia wafat Tadi selepas wafat Iaitu Inilah kesan natijah dakwah baginda Muhammad SAW dalam hajatul wida 124,000 sahabat sedang hadir di hadapan Nabi SAW dan mereka ini adalah seperti anak panah yang disiap untuk diutuskan ke mana saja untuk misi dakwah yang disampaikan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka dulu calon-calon ahli neraka sekarang jadi calon ahli syurga dan bersedia untuk sebarkan Islam ke seluruh dunia Di hadapan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi bagi wasiat dan tuan-tuan yang mulia masya-Allah yang menjadi peneman nabi sepanjang perjalanan haji adalah seekor unta yang bernama Qaswa tuan-tuan Semoga Allah bagi pada kita sayang pada Nabi. Kalau tak dapat dalam sangat pun macam koswak pun tak apa dah tuan-tuan. Koswak inilah unta yang bersama dengan Nabi dalam perjalanan hijrah. Di tahun Nabi lapar masa bila? Nabi dahaga masa bila? Panasnya Nabi masa bila? Susah payah Nabi, ketakutan Nabi masa bila? Koswak yang tahu kita tak tahu tuan-tuan. Koswak tahu kepedihan Nabi. Dan dengan koswak juga Nabi pergi menunaikan haji. Dengan Qaswa juga Nabi menjalankan Fatah Mekah, menakluki kota Mekah dengan Qaswa. Dan yang paling hebat sekali pada hari Hajjatul Wida tuan-tuan, di atas Qaswa Nabi berdoa untuk kita semua tuan-tuan. Untuk umat ini daripada Zuhur sampai Maghrib. Tuan-tuan tahu apa yang Nabi doakan? Tuan-tuan saya masya-Allah baru ni masa musim haji diberikan amanah untuk membimbing jemaah haji tuan-tuan. Terperanjat kita bila kita tahu apa isi kandungan doa Nabi SAW pada hari Arafah tuan -tuan. kita kalau minta doa pada hari Arafah kita pun tak ada idea nak doa nak minta apa ulama' kata dalam hadis itu menyebut pada hari Arafah Nabi kita SAW telah buat satu doa yang sangat ajaib tuan -tuan. satu doa yang tak masuk akal untuk kita semua sebab apa Nabi tahu siapa yang menunaikan haji dan diampunkan dosanya oleh Allah pasti akan pulang sebagaimana bayi yang baru dilahirkan Siapa yang dapat haji mabrur lain salahul jazaa'u illa jannah, tiada balasan melainkan syurga. Tapi Nabi fikir jauh. Kita ini ingat pergi haji, balik haji dah jadi ahli syurga dah kita. Itu faham kita. Nabi faham Allah ada undang-undang dalam bab dosa pahala ni, iaitu dosa dengan Allah, Allah boleh maafkan. Tapi dosa dengan manusia, selagi orang tak halalkan, hajilah sepuluh kali pun. Tak akan diampunkan oleh Allah Ta'ala. Tapi Nabi tahu kita tak akan minta ampun untuk kesalahan kita dengan saudara mara kita. Dengan sahabat kita. Yang pernah kita zalimi. Yang pernah kita umpati. Yang pernah kita fitnah. Zaman sekarang ni zaman handphone ni Masya Allah. Fitnah boleh luas. Kita tahu. Kalau kita kita pergi haji pun kita tak tergamak nak minta ampun dengan dia. Malu nak cerita aku pernah buat salah dengan kamu. Aku pernah makan buah jambu kamu dulu. Pernah ambil tangkap ayam di kampung dulu. Itu benda kecil lah. Ada benda besar lagi. Tuan-tuan mulia. Nabi SAW telah tahu benda tu. Dan dia buat satu permohonan doa pada Allah Ta'ala. Apa doa Nabi tuan-tuan? Ya Allah ampunkanlah dosa para penzalim di kalangan umatku ini. Semua orang yang pernah zalim orang tuan-tuan. Pernah zalim binatang. Tolong ampunkan dosa mereka ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi SAW. Habis itu orang yang dizalimi dapat apa? Untuk hiburkan hati orang yang dizalimi ya Allah. Hiburkan mereka, tolong bagi syurga kepada mereka, Ya Allah. Nabi minta doa ini, daripada Zohor sampai Maghrib, tuan-tuan. Doa Nabi. Dan Nabi tahu, khairul doa, doa ya Arafah. Doa terbaik adalah doa pada hari Arafah. Hari itu Nabi doa, Ya Allah ampunkan dosa penzalim di kalangan umatku. Ulama' ketika mana membahaskan ayat, Thumma awrasna al-kitab al-ladhina min ibadina, kami wariskan agama kitab ini kepada hamba yang kami pilih di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam faminhum zalimun li nafsihi sebagai umat ini adalah penzalim yang menzalimi diri mereka sendiri dia tahu dekat akhirat esok dia susah nak cari orang yang dizalimi nak minta maaf nak minta halal nak bayar dengan apa nak bayar esok nak bayar dengan pahala habis bankrap kita nak bayar pahala pada orang tuan-tuan wa minhum sebagai umat ini golongan pertengahan ada buat jahat sikit ada buat baik sikit buat baik dengan orang pun ada buat jahat dengan orang pun ada Wa minhum sabiqun bil khairati bi Golongan ketiga adalah orang yang belum berlomba dalam perkara kebaikan. Ulama kata ketiga-tiga golongan ini akan masuk syurga dengan izin Allah Taala. Semua umat Nabi akan masuk syurga. Yang zalim akan masuk syurga dengan syafaat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tengah-tengah separuh-separuh tuan-tuan sekejap okey, sekejap tak okey. Balik haji dah lah. InsyaAllah istiqamah sikit 3 bulan. Lepas tu selow balik. Tahun depan naik balik. Turun balik. Iman turun naik tuan-tuan. Orang ni akan dapat masuk syurga dengan rahmat Allah Ta'ala. Allah kata masuklah syurga dengan rahmatku. Tapi orang yang ketiga tuan-tuan. Yang akan dapat masuk syurga tanpa izab, tanpa azab. Adalah umat yang berlomba-lomba. Buat kerja agama. Buat kerja dakwah. Buat kerja ilmu. Susah payahkan agama. Bantu agama Allah. Siang malam, pagi petang. Habiskan tenaga mereka untuk agama Allah. Bawa umat pada agama Allah. Orang ni akan dapat masuk syurga tanpa hisap, tanpa azab di kalangan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang berdosa pun akan masuk syurga, yang tengah-tengah pun akan masuk syurga. Umat yang aktif pun akan masuk syurga. Kata Nabi hari pertama, Nabi doa tuan-tuan sampai maghrib, Allah belum lagi terima doa tadi. Sebab doa ni bukan doa biasa. Doa yang sangat, orang kata ni, doa yang luar biasa. Tak pernah Nabi doa macam ni tuan-tuan. Ya Allah ampunkanlah dosa penzalim sekalipun dengan umatku. Yang baik tu memang diampunkan. Yang zalim pun tolong ampunkan. Tuan-tuan mulia. Habis waktu melontar tuan-tuan. Pagi Muzdalifah. Melontar jamarah. Ha, jamarah Al-Aqabah tuan-tuan. Lepas tu Nabi SAW berjumpa dengan Sayyidina Umar RA. Sayyidina Umar tengok Nabi pada hari tu sangat ceria tuan-tuan. Wajah Nabi. Wahai Rasulullah nampak tuan ceria sangat hari ini. Adhak Allah sinnak ya Rasulullah. Semoga Allah Ta'ala mengekalkan keceriaan wajah tuan buat selama-lamanya. Allah tambah lagi kemanisan wajah tuan. Yang dah manis tu Masya Allah. Tuan-tuan mulia Nabi kata Sayyidina Umar. Nabi Saya dan Umar tanya apa yang menyebabkan tuan gembira. Nabi kata wahai Umar. Sejak semalam aku minta satu doa pada Allah. Sehingga maghrib semalam Nabi doa belum lagi dikabulkan oleh Allah. Pagi esok pagi Muzdalifah tuan-tuan Nabi sambung lagi doa tadi tuan-tuan. Nabi pujuk lagi Allah. Nabi rayu lagi Allah. Ya Allah ampunkan dosa penzalim di kalangan umatku ya Allah. Siapa saja pernah menzalimi orang lain, siapa saja pernah buat salah pada orang lain, siapa saja pernah berdosa dengan orang lain, ampunkanlah dosa mereka ya Allah. Dan hiburkan hati orang yang dizalimi ya Allah. Hilangkan kesedihan di hati mereka ya Allah. Bagi syurga pada mereka ya Allah. Hilanglah sedih di hati mereka ya Allah. Hari ini alhamdulillah Pagi tadi Jibril AS datang Berikan khabar gembira untuk umatku Sungguhnya Allah Ta'ala telah ampunkan Semua penzalim di kalangan umat baginda Muhammad SAW Dan orang dizalimi akan dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu SWT Inilah Nabi kita SAW Yang kita hari ini tak kenal dia tuan-tuan Tapi kita yakin Kita lebih rindukan Nabi daripada kita merindukan moyang kita tuan-tuan Kita lebih rindukan Nabi daripada rindukan atuk kita, ayah kita tuan-tuan sebab apa tuan-tuan cinta dibalas cinta. Rindu dibalas rindu. Pengorbanan dibalas pengorbanan. Sebab itulah tuan-tuan Allah sekalian mudah-mudahan Allah Ta'ala pilih kita di akhir zaman. Menjadi umat yang berterima kasih pada Nabi. Sebab itu datang ziarah makam Nabi ucaplah terima kasih pada Rasulullah. Jazakallah ya Rasulullah. ma majazah Nabi an umatih. Semoga Allah balas jasa baik tuan pada kami dengan sebaik-baik balasan yang pernah Allah balas kepada seorang Nabi yang pernah berjasa pada umat. Dan Nabi beritahu jasa siapa pun pada umat ini telah aku bayar di dunia ini. Tak ada siapa boleh kata saya banyak korban untuk agama. Tak ada siapa boleh mengaku gitu tuan-tuan sebab Nabi dah balas semua jasa kita tuan-tuan. Sebelum kita lahir lagi Nabi dah dah minta segala-galanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan dan -tuan rahmatullah sekalian, melainkan jasa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jasa Abu Bakar kata Nabi, aku tak mampu nak bayar. Hanya Allah SWT saja akan membalas pengorbanan Abu Bakar sedih kerana Allah itu. Pengorbanan dia, kasih sayang dia, kesetiaan dia pada Nabi, kebenaran dia pada Nabi. Sebab itulah hari ini Alhamdulillah kita syukur banyak pada Allah Taala. Allah himpunkan kita dalam majlis ini mudah-mudahan insya Allah sedikit sebanyak kerinduan kita pada Nabi, kecintaan kita pada Nabi dapat dirawat, dapat diubat dengan majlis-majlis selawat, majlis-majlis maulid. Yang hari ini macam-macam orang kata macam-macam tetapi hakikat sebenarnya wallahu alam kalaulah benda ni satu dosa kalau benda ni satu maksiat tak akan dibiarkan oleh Allah taala dalam rumah Allah taala bahkan benda ni akan dihalang oleh Allah Subhanahu taala tetapi yakinlah dengan berkat selawat pada nabi umat yang tak pernah sekali pun berselawat bibirnya pada nabi dengan berkat majlis seperti ini alhamdulillah terbuka pintu hatinya untuk mengenali Rasulullah SAW. bahkan kalau boleh sebelum kita mati tiada insan yang paling nak kita rapat yang paling nak kita dekat melainkan dengan baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebab mudah-mudahan di dunia kita berkat dengan majlis selawat mudah-mudahan insyaallah di dalam akhirat nanti Allah Taala himpunkan kita bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam syurga Allah Taala itulah harapan nabi dan nabi beritahu dua benda umat aku yang paling dekat dengan aku tempat duduknya di syurga nanti adalah ahsanuhum aliyya akhlakan ahsanuhum akhlakan umat yang paling elok akhlaknya Perangai paling baik insya Allah paling dekat tempat duduk dengan Nabi Di hari akhirat nanti di pada masyarakat dan di syurga Tapi umat yang paling jauh kedudukannya dengan Nabi Adalah orang-orang yang sombong tuan-tuan Tuan-tuan boleh masya akhir sekali kita hari ini tuan-tuan nak belajar tawaduk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni dia boleh minum bekas orang tuan-tuan. Bekas isteri memang Nabi boleh minum. Tapi Nabi SAW pernah dia Saya difahamkan di, tuan-tuan Nabi pernah bagi minum pada 80 orang Minum air susu Dan Nabi SAW adalah orang terakhir yang minum susu tersebut Tuan-tuan Kita hari ini jangan kata bekah orang Sebiji nasi daripada mulut kawan tu jatuh dalam pinggang kita InsyaAllah kita tak makan lah tuan-tuan Kan? Ha. Pinggang orang sebelah Dia bercakap kuat-kuat pun terkeluar nasi dia masuk dalam pinggang kita Kita pun basuh tangan minta maaf Nabi SAW 80 orang minum Air susu tu Abu Hurairah antara orang yang terakhir minum Lepas Abu Hurairah minum baru Nabi minum Nabi orang paling akhir Saya tadi nak cerita buat lain tuan-tuan Tapi Allah suruh cerita buat lain Jadi kita tukar cerita tuan-tuan Tapi nak beritahu kepada kita inilah Rasulullah SAW Yang kita hari ini bukan sekadar Kalau umat dulu dengar cerita tentang Nabi Nabi akhir zaman nak lahir Tapi mereka tak jadi umat Rasulullah kita hari ini kebetulan memang dilahirkan sebagai umat Nabi Sallam bukan kebetulan ini takdir Allah kita jadi umat Nabi dan sangat bertuah sebab itu saya beritahu bagi pada kawan-kawan sebelum kita lahir apa tiga doa Nabi minta untuk kita ya Allah jangan umat aku mati kerana kebuluran ya Allah jangan umat aku dibinasakan oleh musuh mereka yang ketiga jangan umat aku ber berkelahi bergaduh kan berbalah Tuan-tuan mulia, saya kata kita orang Malaysia kena terima kasih banyak pada Nabi berkat doa Nabi kita tak pernah lapar tuan-tuan. Benda benda simple dia tuan-tuan. Nabi minta ya Allah jangan umat aku mati kebuluran. Hari ni kita bukan mati kebuluran. Kita hari ni mati kekenyangan tuan-tuan. Ha, orang Malaysia ni mati kerana terlalu banyak makan. Terlebih, semua lebih. Kolesterol lebih, lemak lebih, manis lebih. Yang kedua tuan-tuan, kita ni negara kecil Malaysia ni tuan-tuan. Kalau musuh nak hancurkan kita bila-bila masa. Tapi berkat doa Nabi Allah jaga negara kita tuan-tuan. Sebab itulah hari ini kita tak dapat nak cerita lah. Nabi ni macam mana dengan kita, rapatnya Nabi dengan kita, lebih daripada rapat diri kita dengan diri kita sendiri tuan-tuan. Mudah-mudahan -tuan. Allah Ta'ala rapatkan kita juga dengan Nabi, di alam akhirat nanti insyaAllah. Auzubillah bin syaitanul rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah yuafi ni'ma wa yukafi mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kama yang bagi li jalali wa karim wa azim sultanik. Allahumma ya awlal awalin, wa ya akhiral akhirin, wa ya rahiman wa sakin, wa wa ya rahman rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami ya Allah terima kasih dan syukur tidak terhingga kepada ya Allah. Kau hadiahkan kami dengan insan yang paling mulia ya Allah, insan yang paling agung ya Allah, insan yang paling Engkau kasih ya Allah, Insan yang paling kau muliakan, Ya Allah Nabi telah hadir dalam hidup kami, Ya Allah Bukan sekadar hadir, Ya Allah Nabi telah membimbing kami, Ya Allah Telah mendidik kami, Ya Allah Mengajar kami, Ya Allah Sebagaimana seorang ayah mengajar anaknya, Allah Sebagaimana seorang atuk, Ya Allah Mengajar anak cucunya, Allah Dengan penuh kasih sayang Dengan penuh kelembutan Dengan penuh tangisan Dengan penuh kerisauan Nabi telah ajar kami segala-galanya, Ya Allah Sampai kami nak buang air besar, buang air kecil pun Nabi kami ajar kami, Allah Nak tidur pun Nabi kami ajar, Ya Allah Nak makan pun kami Nabi kami ajar, Ya Allah Segala kehidupan perkami ya Allah daripada kami bangun tidur sampai kami tidur kembali ya Allah daripada kami lahir sampai kami mati ya Allah nabi ajar kami segala-galanya ya Allah tak mampu kami nak ucapkan kesyukuran kehadrat ya Allah kami tak mampu nak berterima kasih kepada nabi kami ya Allah di atas segala pengorbanan ya Allah yang telah nabi tercurahkan pada kami ya Allah ya Allah telah kami tambahan pula ya Allah kami umat akhir zaman yang lahir dalam keadaan kami tak sempat melihat nabi ya Allah kami tak pernah jumpa Nabi ya Allah. Kami tak pernah bersemayang belakang Nabi ya Allah. Kami tak pernah duduk dalam majlis bersama dengan Nabi ya Allah. Kami tak pernah mengucap kalimah syahadah depan Nabi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami kami rindukan Nabi ya Allah. Kami tahu Nabi kami lebih rindukan kami ya Allah. Dan sebuah majlis Nabi sebut ya Allah. Kapankah waktu ini ya Allah aku dapat bertemu dengan saudara-saudaraku ya Allah. Ya Allah terkami kami, kami adalah saudara Nabi yang Nabi rindukan ya Allah, yang Nabi doakan ya Allah, yang Nabi doakan keampunan untuk kami ya Allah. Untuk itu kau kabulkanlah segala hajat dan doa Nabi untuk kami ya Allah. Kami tahu doa kami tak makbul, Ya Allah Tapi doa Nabi untuk kami pasti makbul, Ya Allah Tunaikanlah segala kebaikan yang Nabi minta untuk umat ini, Ya Allah Kurniakanlah kebaikan itu kepada kami, Ya Allah Apa saja keburukan yang Nabi kami minta lindung, Ya Allah Lindungilah kami daripada segala keburukan itu, Ya Allah Kami tak pandai berdoa, Ya Allah Nabi kami yang pandai berdoa, Ya Allah Kami, Ya Allah, doa kami sikit dan singkat, Ya Allah Terhad, Ya Allah, tapi Nabi doa Nabi kami, Ya Allah Tiada batasan, Ya Allah Sangat luas dan sangat makbul, Ya Allah Oleh kerana itu dengan berkat doa Nabi, Ya Allah Kau kabulkanlah segala kebaikan yang Nabi minta untuk kami ya Allah kurniakanlah sekarang doa itu kepada kami ya Allah Kurniakanlah sekarang doa itu kepada kami ya Allah Dalam majlis sangat mulia ni ya Allah ampunkanlah semua dosa-dosa kami ya Allah Katunaikanlah segala hajat-hajat kami ya Allah Selesaikanlah segala masalah kami ya Allah Lindungilah kami semua ya Allah Bantulah kami semua ya Allah Angkatkanlah darjat kami ya Allah Dan seluruh darjat umat baginda Muhammad SAW ya Allah Timalah amal kami dan seluruh amalan umat Nabi Muhammad SAW ya Allah Kau kabulkanlah doa kami dan kabulkanlah doa seluruh umat baginda Muhammad SAW ya Allah Ya Allah, ya Tuhan kami, Ya Allah Bantulah kami dan bantulah seluruh seluruh umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah sampai hari kiamat ya Allah himpunkan kami dengan nabi kami di dunia dan di akhirat ya Allah jangan pisahkan hati kami dengan nabi walau seketika ya Allah dekatkan kami dengan sunnah nabi ya Allah dekatkan kami dengan baginda sallallahu alaihi wasallam ya Allah setiap dekatkan kami dengan perjuangan baginda sallallahu alaihi wasallam ya Allah dekatkan kami cinta kami dengan selawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam ya Allah dekatkan kami dengan amalan yang dicintai oleh nabi kami ya Allah jauhkan kami dengan amalan yang dibenci oleh baginda nabi kami sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Allah yang terkami campakkanlah hati kami ya Allah kecintaan kasih sayang sebagaimana kecintaan yang kau campakkan di hati para sahabat dan sahabat pada Nabi ya Allah. Ya Allah, tetapi kami mereka telah jaga Nabi dengan sebaik-baiknya ya Allah. Mereka telah muliakan Nabi dengan sebaik-baiknya ya Allah. Ya Allah, tetapi andai kami berada di tempat mereka ya Allah, mungkin kami juga akan melakukan perkara yang sama ya Allah. Tetapi Nabi tidak ada bersama dengan kami ya Allah. Melainkan perasaan Nabi ya Allah, melainkan kerisauan Nabi ya Allah, melainkan tangisan Nabi ya Allah. May ya Allah takkan melayangkan kisah Nabi masih bersama dengan kami, Allah. Mudah-mudahan, Ya Allah. Kami tak pernah rasa Nabi tinggalkan kami, Ya Allah. Kami tak pernah rasa ditinggalkan, Ya Allah. Kami sentiasa rasa Nabi sentiasa bersama dengan kami, Ya Allah. Nabi melihat kami ya Allah, Nabi bimbing kami ya Allah, Nabi yang ajar kami ya Allah. Ya Allah kami Nabi yang memberi, yang mengajar kami Allah dengan kebaikan ya Allah. Ya Allah terkami untuk ya Allah kami di atas jalan ini ya Allah. Di akhir zaman kami dengar ya Allah, susahnya kami untuk menghidupkan sunnah Nabi Allah. Seperti menggenggam bara api ya Allah, kerana tiada di cinta pada Nabi Allah. Tetapi dengan cinta Nabi Allah, segala sunnah jadi ringan, segala sunnah jadi idaman, jadi kecintaan dan kebanggaan ya Allah. Ya Allah terkami ya Allah hidupkan sunnah Nabi dalam rumah tangga kami ya Allah. Hidupkan sunnah Nabi dalam ahli keluarga kami Allah. Allah Jadikan anak-anak kami seperti anak para sahabat ya Allah Jadikan isteri kami seperti sahabat sahabiah ya Allah Seperti Ummahatul Muminin Siti Khadijah Radhi Ta'ala ya Allah Jadikan isteri kami seperti Sayyidina Aisyah Radhi Ta'ala ya Allah Jadikan kami seperti baginda Muhammad SAW ya Allah Ya Allah yang terkami Nabi telah lembutkan Ya Allah segala-galanya ya Allah Nabi telah ringankan segala-galanya ya Allah Untuk mudah kami mengikuti jalan baginda ya Allah Sedangkan hakikat sebenarnya berat bagi kami Allah Tinggi bagi kami ya Allah Untuk mencontohi sunnah Nabi SAW ya Allah Ya Allah terkami himpunkan kami dengan Nabi dalam nanti Allah Dekatkan kami dengan Nabi di syurga nanti Allah Kurniakan syafaat Nabi untuk kami Allah Kami semua adalah penzalim-penzalim ya Allah Yang pernah buat kezaliman ya Allah Ya Allah kami ya Allah maafkan kami ya Allah Kerana buat Nabi kami letih di pada hari, hari Arafah ya Allah Mendoakan maghfirah untuk kami ya Allah Mudah-mudahan doa itu doa itu dikabulkan untuk kami ya Allah Rabbana atina fi dunia hasanah Wa fil akhita sana wa qina adha benar Subhanallah rabbika rabbil azati amma yasifun Wassalamun al-mursalin Walhamdulillah rabbil alamin Taqulullah wa'alaikum